Salam Malaysia Madani dan tentunya kita bersama lagi di uh, Ruang Bicara merealisasikan belanjawan 2025 dan uh, sudah pastilah hari ini kita memilih satu lagi uh, topik yang uh, cukup relevan, satu lagi topik yang cukup penting sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama dengan seorang tetamu yang cukup istimewa yang uh, sudah pun berada di studio Ruang Bicara ini bersama dengan saya. Baiklah, topik yang uh, menjadi pilihan kita ialah sistem kesihatan komprehensif Nadi negara progresif ha, ini sesuatu yang uh, cukup penting sebenarnya kerana bila kita bercakap tentang kes, uh, sistem uh, kesihatan negara banyak jugalah uh, kita dengar suara-suara yang merungut, suara-suara yang tidak berpuas hati dan uh, sebagainya dan inilah uh, perkara yang ingin kita sembang-sembang bersama -sembang dengan tetamu yang sudah pun bersiap sedia bersama saya di studio rang bicara ini kita ingin mengucapkan selamat datang semula dan uh, jutaan terima kasih kepada yang berhormat, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, Menteri Kesihatan jadi uh, Datuk Seri apa ya. khabar? Baik, baik. Terima kasih. Tidak oh, eh, kita tak Ya, Betul. Apa. Saya ingat hampir <laughs> beberapa tahun ya. Eh, Mungkin lama... penggal pertama saya. Betul, betul. Betul. Betul, pertama, uh, betul. Alhamdulillah lah, kita dapat bersama lagi. Dan saya cukup Terima kasih bangga atas sunahnya. undangan ini. Uh, Okey. baik uh, Datuk Sri uh, bila kita bercakap tentang ialah kita nak menjentuh tentang realisasi belanjawan 2025 dalam ruang bicara ini mm -hmm. dan tentunya lah kita pun tahu bahawa apa nih sehabis tahun KKM telah pun diberikan peruntukan kedua terbesar setiap kali uh, belanjawan negara betul. ini uh, bentangkan dan uh, kali ini. Uh, ianya juga menunjukkan satu uh, peningkatan yang cukup membanggakan satu peruntukan belanjawan yang tertinggi dalam sejarah Kementerian Kesihatan sebenarnya the total amount ni sekira berapa 45.3 yeah. bilion Kesehatan. ringgit yeah. Malaysia tetapi uh, persoalan yang uh, menarik ini dengan belanjawan yang ialah uh, kita anggap memuaskanlah juga untuk yeah. Kementerian Kesihatan apakah ianya boleh memberikan satu kelegaan mm -hmm. keselesaan kepada Kementerian Kesihatan yeah dalam usaha untuk Baik. menghadapi ataupun menyelesaikan masalah-masalah yang dibangkitkan oleh rakyat khususnya. Baik. Terima kasih Encik Sargawi sekali lagi ya dalam ruang bicara ini ya. uh, atau jemputan ini pertamanya saya perlu merakamkan jutaan terima kasih ya kepada Menteri Kewangan yang juga ya. adalah selaku Perdana, Perdana Menteri, Menteri ya. dan juga Menteri Kewangan kedua. Uh, berserta juga uh, KSP dan tim-tim um, belanjawan yeah. ya daripada kementerian hmm. ke, uh, uh, kewangan yang telah ya dan memberikan kami satu semacam satu uh, satu handsome ah. budget ataupun <laughs> satu hadiah Ya, yang agak uh, sebenarnya sikit ya, mem sangat teruja dengan jumlah hmm. yang yang diberikan itu adalah uh, tu exact lebih tu -e lebih tepat lagi adalah rm 457 bilion yeah. yang merupakan hampir 10.8% daripada keseluruhan bajet <s nữa> negara sebab 425 <s�� böre> seluruhan bilion bajet negara hmm. dan diberikan dan diperuntukkan kepada Kementerian Kesihatan KKM 45.27 hmm. yang sebenarnya adalah satu peningkatan ya yeah. yang uh, ham, bukan hampir secara tepatnya hmm. peratusnya peratus peningkatannya adalah 90.83 ya ah, yang kurang lebih bersamaan dengan um, 4.05 bilion oh, itu yeah. itu penambahan ya sama ada dia dia menambah dari sudut uh, OPEX hmm. uh, operating expenditure hmm. perbelanjaan hmm. Uh, pengurusan hmm. dan juga pembangunan hmm. pembangunan kita dapati uh, peningkatannya adalah 11% oh lebih daripada uh, pengurusan hmm. yang hanya yang yang sekitar 9.6%. Okay. Maksudnya memang komitmen hmm. ya kerajaan madani di bawah uh, pentadbiran uh, Dato' Sri Anwar Ibrahim ini hmm. uh, memang kita hmm. lihat akan kepekaan hmm. caknanya beli beliau selaku hmm. menteri kewangan untuk benar-benar uh, memastikan dan mahu memastikan kami di Kementerian Kesihatan ini diberikan hmm. satu peruntukan yang cukup uh, untuk ya kita uh, bukan saja dari sudut sistem dan apa yang dikatakan sebagai penghantaran kesihatan itu tetapi juga menggarap beberapa perkara lain yang yang terkait dengan persoalan fasiliti fasiliti maksudnya hospital klinik sumber manusianya ya dan juga uh, dan juga apa yang di yang hari ini kita tahu adalah uh, dari sudut uh, kesesakannya uh, waiting betul. time hmm. masa menunggu untuk menjumpa dengan doctors hmm. untuk mendapatkan prosedur surgery elective elective yang uh, bukan emergency, ya. emergency kita kena masuk terus uh, semua tu masa menunggunya agak hmm. ya kita tahu kita terima hakikat hmm. ya semua itu mahu diperbaiki hmm. dan uh, dengan peruntukan ini saya Uh, jujurnya, hmm. mau percaya yang yang saya akan dapat uh, dia bukan hanya peruntukan ni chief kami. Yeah. Ya. Not just about peruntukan besar. Hmm. It's about spending secara efficient ah. secara efektif, hmm. elakkan wastage, hmm. tahu priority ya. Pro program kami dalam kesihatan ini, enam contohnya program yeah. uh, program bermula dengan program uh, kita ada ya, yeah, uh, kita ada program perubatan. Hmm kita ada program kesihatan awam kita ada program research ataupun penyelidikan dan technical support hmm. kita ada program keselamatan dan quality Pemakanan Pemakan, makanan. Hmm. kita ada dental, kita ada farmasi dan akhirnya kita ada nutrisi ataupun pemakanan itu sendiri enam program. Ah. Itu program saja ada enam dan di, daripada itu kita ada kita ada ketua, ketua pengarah kesihatan hmm. dan di bawah itu dipanggil timbalan-timbalannya lima timbalan-timbalan dengan hmm. uh, nutrisi itu hmm. satu lagi. Jadi kita ada enam program itu program yang pastinya kalau medical saja, hmm. ya sifatnya itu kan yeah. hospital based dan kalau ambil daripada situ saja Encik Zakawi ya contohlah Kim, kami ada 149 hospital hmm, okay. hmm dan kita ada kurang lebih 3200 lebih um apanya ni klinik-klinik uh, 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 kesihatan. kesihatan Klinik kesihatan kami daripada klinik kesihatan type 1 yang 1000 lebih datang sehari pesakit hmm. sampai lain yang, yang kecil tu klinikazan 7 hmm dan di samping itu kita ada klinik, klinik kita ada klinik uh, community, kita ada klinik desa, hmm. kita ada klinik ibu anak. Seluruhnya tu 3,000 lebih. Hmm. Dan bayangkan, memang ministry ataupun Kementerian kami ini memang sifatnya facility based. Hmm. Bayangkanlah kalau setiap satu ada komplain, oh. setiap <laughs> satu ada maknanya hmm. begitu maksudnya. Hmm. Kalau, jadi hmm, menentukan tahap fasiliti kesihatan itu hmm. di tahap yang baik dari sudut bukan saja equipment dari sudut sumber manusianya dari sudut doktornya dia nisbah doktor nisbah minisbah pakarnya bukan saja nurse sekarang ni pun ah. sangat uh, jadi uh, tekanan sumber manusia itu bukan saja pakar hmm. because ramai nurses nurse dia yang punya kepakaran yang panggil post basic training ni <laughs> seberang apanya causeway kita oh. dia de deliver us to yeah. singapore to middle east dan sebagainya. Betul. So cabaran saya adalah bukan saja dari sudut fasiliti pertama-tamanya hmm. sumber manusia keduanya tetapi lebih penting daripada itu. Hmm. Apa yang kesi kesihatan health outcome. Hmm. Health outcome ni maknanya tahap kesihatan rakyat yang dilihat daripada empat hmm. perkara yang ataupun empat ukuran yang dikatakan tadi hmm. yang di, yang maksud saya tadi adalah uh, dilihat daripada tinjauan uh, kesihatan hmm. dan mobiliti kebangsaan ataupun di NHMS ah. National Health Mobility Survey itu hmm. hmm. keempat-empat keempat-empat uh, ukuran dan metrik kesihatan ini hmm. tidak begitu tidak begitu merangsangkan hmm. bahkan uh, sangat membimbangkan saya boleh sebutkan spontan saya sebutkan hmm. satu dalam 3 rakyat Malaysia tinggi uh, apa yang dikatakan tekanan ataupun uh, darah tinggi 1 hmm. dalam 3 okay. hypertension 1 dalam 3 kolesterol tinggi oh satu dalam 3 hmm. dan 1 dalam 6 kurang lebih 16 18% begitu kencing manis oh dan yang paling paling mencabar sekali 1 dalam 2 bahkan lebih daripada 1 dalam 2 sebab dia 54% peratus. rakyat kita ni sama ada berlebihan berat badan atau obes hmm. nah dengan mm, Empat metrik ukuran kesihatan yang sangat membimbangkan ini hmm. dia meletakkan punca-punca kematian secara pramatang dipanggil hmm. premature death mati hmm. sebelum waktu sebelum mati mati hmm. maknanya uh, 75 um, uh, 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 begitu hmm. jadi begitulah hmm. dia cara mengejut dan sepatutnya dari yeah, segi span of life hmm. longevity orang perempuan Malaysia ni hmm. 77 76 hmm. untuk uh, uh, kita ni 70 3.5. Hmm. Yeah. Jadi maknanya you die earlier, you you mati secara pramatang. Hmm. Now, sebabnya adalah keempat-empat faktor ini, hmm. risk factor ini yang menjadikan the main killer adalah uh, serangan jantung. Ya. Yeah. Yeah, kedua yang terkait dengan dengan apa dia baru-baru. Ya. Yeah. Apa pun sifatnya tu. Ya paru-paru, ada pneumonia akhirnya dan sebagainya, hmm. ataupun COPD dan emfisme macam-macam lah. Hmm. Tak terkait dengan paru-paru ketiga adalah uh, serangan ahmar, hmm. ya kadewas uh, yeah. CVD dan kanser uh, dan seterusnya. Hmm. Maksud saya tadi, apakah belanjawan ini ha. mampu dilakukan? Dia dia begini, kalau setiap tahun belanjawan hmm. belanjawan itu adalah instrumen yang tahunan ya, yeah. tahunan diberikan kepada menteri dan kementerian untuk perbaiki performance, hmm. health status ataupun ukuran kesihatan rakyat yeah, yeah. Di, diikut daripada segi penyakit-penyakit tidak berjangkit yang saya sebutkan tadi itu yeah. empat perkara, tapi kita jangan lupa juga di samping itu ada penyakit-penyakit hmm. berjangkit hmm. dan pandemik covid itu telah mengingatkan kita hmm. jadi Uh, di samping. Jadi makna ada double burden, ada double burden ni uh, apa namanya uh, uh, beban berganda. Hmm. Communicable diseases, penyakit berjangkit. Hmm. Sempena virus dan sempena yang tadilah kita sebutkan dengue, hmm. tuberculosis, itu hmm. semua datang balik tu dan keduanya adalah penyakit-penyakit kronik. Bila Datuk Sri uh, sebut tentang beberapa uh, perkara yang uh, begitu apa ni uh, menyentuh uh, pemikiran saya juga sebenarnya tentang cabaran mm -hmm. yang uh, terpaksa dialapi oleh Kementerian kesihatan. Tetapi baru-baru uh, yeah. ini pun uh, Sabah Portal uh, telah uh, berita melaporkan bahawa uh, kepimpinan ataupun pimpinan kanan uh, KKM ada menyatakan yang capacity hospital awam adalah saya petik apa yang disebut iaitu on the verge of the end of our capacity. Ah ha, kebanyakan oh. perspektif kesihatan KKM juga yeah. mencapai apa yang disebut sebagai wow. saturation point. Wow. <laughs> itu satu yang sangat besar ha. dari sudut uh, saya dipahamkan bahawa hmm. yang, yang perspektif yang di, uh, maksud yang dinyatakan kenyataan itu hmm. uh, begini. Saya boleh sebutkan mudahnya Sistem kesihatan negara ini Terbelah pada dua okay. Atau terbagi dua hmm. Sistem kesihatan Awam ha. Yeah. Public health care system okay. Yang keseluruhannya itu Adalah dibiayai oleh hmm. Pendapatan cukai is a taxation based. Yeah. hmm. base Cukai maknanya revenue cukai lah hmm. yang memberikan, uh, contohnya belanjawan ini yeah. keseluruhannya kan daripada wang yang disatukan datangnya daripada cukai langsung, cukai tak langsung hasil hmm. bukan cukai, sebagainya itu itu adalah yang mengendalikan dan membiayai hmm. our public health care, hmm. public health facilities hmm. yang saya sebutkan tadi, 149 hospital, 3,000 lebih klinik, hmm. satu lagi pada waktu yang sama, yang pertama tadi dia mengendalikan uh, uh, sebagai sebagai soalnya besar adalah penjawat awam, hmm. public servants hmm. Uh, awam dan keduanya adalah gulungan berpendapatan rendah hmm. that's it. Uh, that's where they go to our yeah. facility facility kesihatan hospital hmm. yeah. satu lagi that's the public dia ada dua construct dua constructnya yeah. satu public awam hospital hmm. apa facility awam yeah. dan satu, satu lagi adalah facility swasta hmm. swasta ini pembiayaannya adalah bukan daripada cukai hmm. dia tak, yang pergi kepada fasiliti fasiliti swasta adalah menggunakan antara lainnya sistem ataupun insurans ah. insurans hmm, dipanggil PHI hmm. private health ke insurance pinjatan sure. swasta yang kalau kita kalau kita langgan hmm. kalau kita beli uh, bayar premium kita ada insurans hmm. insurans medical sebagainya hmm. ya yeah. dan satu lagi adalah employer employees hmm. uh, pekerja dan majikan punya insurans ya yeah. Yang ketiga adalah pembiayaan daripada keluar dari poket. Nah. Yang ini ni yang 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 akan saya terangkan hmm. yang menjadi tekanan inflasi ini yang out of pocket daripada OOP. Hmm. OOP saya saya tahu bahawa secara faktanya yang keluar berbelanja daripada poket ni lah yang paling menekankan atau yang paling mencetuskan atau yang paling besar dari segi tekanan kepada inflasi hmm. sebab kalau kita ada insuran dia lebih prepaid and pool ni dia dia adalah satu takungan yang boleh ya tapi kalau out of pocket expenditure ini yang kita yang dari sudut pembiayaan swasta hmm. ini yang perlu kita tangani kerana ini juga adalah punca inflasi medical yang saya boleh sebutkan adalah hmm. antara yang tertinggi di negara peer kita kawasan region kita ni okay. rantau kita ni we are among the highest 12%. Hmm. Inflasi kita kan 3 4, yeah. 4 uh, 2 3% ni Encik zakawi ya hmm. but when you come to in, medical inflation it is 12.8%. Oh. Why? Hmm. Out of pocket is one of the reason dan banyak lagi yang mungkin akan saya terangkan hmm. kemudian. Jadi <coughs> itu dia uh, apa tadi soalan jadi Ah uh, okey. Hmm. Saya sebutkan semua ni untuk sampai kepada point yang mana. Hmm. Bagaimana nak kita faham apa yang dikatakan kapasiti tadi? Hmm. Nah, saya kena sebutkan dari sudut keseluruhan perbelanjaan kesihatan negara, hmm. ada sumbangan publik, awam hmm. datangnya daripada wang yang disatukan datang daripada pembayar cukai ataupun duit hasil cukai hmm. kerajaan kerajaan yang 45.27 bilion ni hmm. duit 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 yang disatukan daripada hasil hmm. uh, cukai yeah. cukai langsung cukai tak langsung sebagainya hmm. hasil bukan cukai semuanya satu lagi adalah yang ini yang dikatakan sebagai uh, daripada swasta ha ah. Apa yang cuba dibangkitkan oleh pegawai saya, hmm. saya khususnya <laughs> uh, di Balai Ketosiusa eh ya. uh, saya kewangan yang ada interview baru-baru ni tapi dipetik oleh satu hmm. buah uh, portal ya. kesihatan yang sama, saya saya kira hmm. tidak memberikan perspektif tajuknya Aa. tu uh, dia tidak memberikan pers, apa yang dimaksudkan sebenarnya gambaran yang sebenar ah ya gambaran sebenarnya adalah ambil contoh ni cik saya ya 45.27 bilion dibelanjakan. Hmm. Untuk ialah saya tadi yeah. untuk transform yeah. untuk perbaiki kesihatan rakyat dan sebagainya. Itu adalah yang besar. Penambahan hampir 10%. Hmm. Are we saying apakah kita mengatakan dan mendakwa bahawa kita di hujung capacity seolah-olah fasiliti-fasiliti kesihatan awam ini hmm. dalam waktu yang terdekat ini apa dia kata, the end of life ya. apakah kita maksudkan dengan perbelanjaan 45.27 bilion, 45.27 bilion ini, hmm. kita akan akan menyaksikan di, apanya penghujung hayat kesihatan, fasiliti-fasiliti kesihatan kita pastinya tidak, ah. yang dimaksudkan saya faham gitu, hmm. yang dimaksudkan adalah, kerajaan punya hak perbelanjaan yang saya sebutkan tadi dalam perbelanjaan 425 bilion seluruhnya belanjawan kita hanya boleh diberikan 45 45.27 bilion hmm. ya yeah? 10%. Hmm. Tapi kalau kita tuntut saya lah contohnya ya. ada yang kata ala menteri tak tak minta ha. lebih daripada 42 je hmm. 24 maaf 42 45 maaf hmm. 45.27 bilion kenapa kenapa mintanya 45 sebagai Kementerian Kesihatan yang penting untuk menjaga harusnya beli diberikan ah, lebih lebih persoalannya hmm. dalam pengagihan pencerakinan sebuah belanjawan dia yang dikatakan dalam bahasa ekonomi itu kos melepas ah. kos melepas is opportunity cost kos-kos melepas ni kalau kita dah bagi pada Kementerian Kesihatan satu juta yang kita berikan pada KKM tak boleh diberikan pada KPM tak boleh diberikan kepada KDN tak boleh maksudnya hmm. akhirnya sebuah sebuah kerajaan Kik uh, uh, maaf, MOF, Menteri Kewangan, Menteri Kewangan kedua, KSP, Perbendaharaan mesti mengimbangi semua. Hmm. Maksudnya, kalau kita tidak boleh sudah sampai had untuk berbelanja, hmm. nah begitulah maksudnya. Saya sekarang ini memandang kepada pihak swasta hmm. untuk menyumbang dalam pelaburan kesihatan negara ah. sebab dia akan menyumbang dalam pelaburan kesihatan sama ada fasiliti sumber manusia kepakaran sebagainya dalam dalam sektor Uh, facility facility swasta start. Okey, Sri menarik semakin uh, menarik. Uh, saya ingat saya uh, nak develop uh, ni. Ada lagi. Saya, Tapi saya nak develop uh, ni. Kita just rehat okay. buat seketika nak beri ruang kepada Datuk Seri uh, menunggu dulu minuman yang kita sediakan. Boleh. Dan selepas ini kita sambung lagi kerana ada lagi persoalan <coughs> apa ni yang uh, menarik yang ingin dikongsikan sama kita oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Zakefli Ahmad Menteri Kesihatan. Tapi kita rehat dulu. Jangan ke mana-mana. Kembali semula bersama kami di uh, ruang bicara merealisasi belanjawan 2025 kita lihat dulu Alah, kita kembali semula Ke ruang uh, Bicara Merealisasi Belanjawan 2025 Dan tentunya uh, Kita masih lagi bersama Dengan tetamu istimewa Yang berhormat Datuk Sri Dr. Zulkifli Ahmad Menteri eh, Kesehatan uh, Maaf uh, Datuk Sri Tadi saya <laughs> terpotong <laughs> Ada Sangat perkara penting Yang ingin Datuk Sri kongsikan Sama so, dengan penonton-penonton uh, <laughs> kita Terutamanya uh, Ini ini sesuatu yang penting Kerana uh, Saya percaya Datuk Sri Selaku uh, Menteri uh, Kesehatan Mempunyai visi Ataupun vision Yang tersendiri sebenarnya Mungkin dalam usaha Untuk menambah pendapatan apa ni uh, Kementerian kesihatan sendiri dan pada masa yang sama uh, kelebihan itu mungkin dapat dipergunakan untuk mempertingkatkan lagi uh, tahap ataupun standard uh, perubatan awam di negara kita ini kesihatan awam di negara kita ini cantik soalan tu ya. tapi kalau saya diizinkan cik zakawiyah ha? kembali kepada persoalan yang kita tinggalkan tadi ha, sebelum kita betul, break ya. uh, saya menyebut mahu menyebutkan begini saja dulu ya. saya selalu menyebutkan bahawa saya adalah menteri Uh, bukan saja untuk perkhidmatan hmm. awam. Ya. Saya adalah menteri untuk juga yang yang memberikan perkhidmatan kesihatan swasta. Betul. Maksudnya saya mahu uh, kedua-dua uh, awam, fasiliti awam hmm. dan juga swasta berperanan. Kalau tidak, kalau kita hanya melihat kepada uh, fasiliti government atau kerajaan saja. Hmm. Bayangkan kalau semua sudah mengambil sikap untuk pergi dan mendapat rawatan di hmm maknanya bertambah terbeban dan sesak. Hmm. Jadi bila saya sebutkan tadi bahawa saya juga mahukan swasta ya pihak swasta membangunkan fasiliti-fasiliti mereka hmm. dengan satu yang sifatnya ya baik hmm. dan juga affordable. Maknanya mereka juga mesti memainkan uh, mem, apa namanya memastikan bahawa tekanan inflasi dari sudut uh, kos perbelanjaan rawatan di pihak swasta itu dapat di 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 apa ni di per, diimbangkan jangan hmm. terlalu mahal sebab saya sebutkan tentang inflasi medical tadi kan yeah. jadi itu satu dan juga pada waktu yang sama sumbangan pihak swasta itu penting hmm. because public dan private kita sebagai sebuah kerajaan hmm. as an upper middle income economy sebagai sebuah negara yang sifatnya menengah uh, tinggi hmm. upper middle kita harusnya spend about 5 to 6% of GDP, Belanda ah. dan Malaysia keseluruhan perbelanjaan itu. Jadi, apakah ini ada kaitan dengan apa yang uh, Datuk Seri ingin capai, apa yang dimaksudkan dengan hospital services outsourcing itu sendiri? Ah, hmm. Tepat, hmm. outsourcing ini pada sifatnya adalah kenapa, kenapa outsourcing? Hmm. Bila saya terkekang, contohlah, uh, saya sekarang ini kita mengamalkan empat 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 perimatan yang outsourcing, hmm. kardiologi jantung, kardiologi services, yeah. kardiotoraksik pembedahan jantung, hmm. nefrologi dan keempatnya adalah radiologi dan imaging. Itulah hmm. CT scan apa segalanya tu. Empat subisi ni memang kami buat penyumbel luaran. Maknanya kita memandang kepada swasta hmm. untuk membantu kami. Ah. Sebab kalau kami kalau keupayaan kami untuk bina hmm. dan terus bina capital outlay-nya itu capital outlay ni maknanya dari sudut uh, perbelanjaan capital hmm. membuat peran yang besar untuk kita kita sekarang ni kita ter, uh, dalam pajak ni kita ada sebut tentang jantung hmm. pusat jantung apa nya EQE Sabah contohnya hmm. dan juga ya kita kita ada sedang ya. Eh. tapi kita tak boleh terus bina dan bina lalu apabila kita punya untuk meng, uh, untuk mengurangkan Waiting time masa menunggu hmm. untuk dapatkan elektif surgery dalam bagian, bagian uh, jantung, hmm. ya, maka contohlah ya, uh, juga nephrology juga kardiotoraksik hmm. juga uh, dari sudut mem membuat apa imaging ni hmm. kita berikan kita izinkan pihak swasta untuk menawarkan servis kepada kami ah, okay. dengan kata lain hmm. mereka juga mesti mendapatkan Uh, pricing tu sesuai dengan kami. Nah. Mungkin awal awalnya -awal kata kita tak boleh give you the price yang kita charge. di hospital kata pasti kita tak boleh hmm. kerana is so high. Hmm. Tetapi pada pada waktu yang sama saya katakan kalau you reduce your margin hmm. keuntungan, you akan dapat volume. Maknanya orang yang pesakit yang kami hantar tu hmm. ramai. Akhirnya profit you akan yeah. juga tinggi. Yeah. Tetapi pada waktu yang sama hmm. saya Kenapa kita buat penyumbang luaran? Hmm. Sebab kalau kita nak bina pula pusat-pusat hmm. uh, jantung ini, hmm. ia makan belanja yang besar. Belanja yang besar. Hmm. Kaki tangan Kaki yang Kaki tangan yang, yang, yang juga yang perlu besar. kita peningkatkan. Hmm. Jadi, mana hmm. untuk kita kurangkan masa menunggu, hmm. untuk kita relakkan kesesakan. Kita ambil penyumbang luaran. Tapi, uh, Dr. Sri, ada juga yang uh, mengatakan bahawa kalau Uh, program seperti ini dilaksanakan uh, oleh Kementerian Kesihatan uh, mereka bimbang bahawa akan ada pihak-pihak tertentu yang akan mengambil kesempatan Contoh? dan akhirnya dikatakan bahawa mungkin akan timbul uh, kartel-kartel yang sedang menunggu untuk mengaut keuntungan di sebalik tabir untuk kontrak-kontrak seperti ini dan pada yang sama ada juga yang dikatakan bahawa ianya okay. uh, seolah-olah sebagai uh, apa yang disebut sebagai backdoor privatisation tidak ada langsung unsur-unsur ah. itu Pencuba luaran ini, hmm. uh, dia punya prosesnya, hmm. dia punya Hari ini ada 91 hospital swasta hmm. yang memberikan kami perkhidmatan. Hmm. Harga tu ditentukan oleh kami. Hmm. Dan keupayaan pihak swasta tu saya kena sebutkan, dia hmm. must come up to the level of quality services, oh. keupayaan pakar dia, facility dia, hmm. mesti pencapai kendak kami hmm. dan kami pun bawa perasan bahawa yang dikatakan speciality uh, awam ni eh hmm. boleh tahan juga dari segi quality bila kita mula bandingkan ah. now we can see what they have hmm. and what we have hmm. jadi dengan kata lain satunya nothing like that at all nothing like cartel everything telus ah. we call for request for uh, request for apa dipanggil uh, uh, for, for ini kan kita hmm. buat RFP yeah? request for proposal hmm. berikan cadangan dia pergi cadangan kata, oh this price kami tak boleh buat ah. you come with our price Faham. oh kita tak boleh untung, what do you mean tak boleh untung <laughs> untung you kurang, hmm. tapi kita bagi you volume of patient you finally get untung yang agak lumayan juga hmm. so, yang pentingnya hmm. Akhirnya saya juga sebagai menteri akan dapat menentukan kualiti servis daripada swasta. Hmm. Keduanya, saya tentukan juga harga yang mereka dia charge hmm. supaya dia tidak boleh charge macam mana dia charge tu ada private patient hmm. dia charge patient-patient kami sama ada yang datang daripada pejabat awam ke atau pesara ke ataupun B40 yang lain hmm. yang kami hantar dia kena charge macam mana kami charge. Kalau kita boleh lakukan itu hmm. Kenapa mereka tidak boleh lakukan. Hmm. Tentunya ada perimbangan di situ kan? Yeah. Jadi isu tentang kartel tu je tak timbul, tak, kan? tak timbul langsung. Hmm. Kami telus dalam membuat penyublewaran. Hmm. Untungan keuntungan mereka pun boleh mereka boleh kira hmm. dan di situ maksud saya tadi bila kita memandang kepada pihak swasta untuk invest in healthcare facilities, hmm. perkhidmatan-perkhidmatan fasiliti mereka itu dia akhirnya akan juga menguntungkan rakyat. Hmm. Nah, di sini kita kena saya terangkan sekali, sekali lagi ada pihak uh, pihak uh, apa rakyat kita bahagian rakyat kita yang akan pergi kepada pihak uh, hospital fasiliti awam ya mereka tidak ada insurans mereka bukan daripada golongan hmm. yang mampu betul dia jadi dengan kata lain hmm. kalau kita kalau kita menyalurkan hmm. dan kita mengizinkan hmm. swasta berkembang pada tahap yang sesuainya hmm. kita juga mengemaukan uh, mereka yang mampu hmm. ambillah by insurance, ya. sama ada employee, uh, sama ada private health insurance, hmm. dan juga keduanya employee employees. Dan hmm. didun dia tidak akan datang ke pesisir kita dan menjadikan kita sesak dan terbeban. Sama ada dari sudut bed, hmm. dari sudut kepayahan risbah doktor kita, pakar kita. Hmm. Jadi nampak tak perimbangan, perimbangan. dan gandengan publik dan swasta. Saya pada penggal pertama lagi telah menekankan tentang peri pentingnya hmm. kolaborasi dan kerjasama publik dan swasta. Ya. Saya tahu di luar sana ada yang memandang sini, nak menguntungkan swasta. Ha. Tolong sikit. Dia bukan buat charity ke. Hmm. Dia. dia buat bisnes betul, tapi keuntungan dia tu kena merasabah. Hmm. Kena dengan, sesuai dengan kita punya cost structure dan kita akan tekankan dan dari sudut itu hmm. kita mengembangkan healthcare secara keseluruhannya public dan private dengan begitu baik hmm. dan kedua-dua berperanan saya sebutkan tadi kan kita nak capai sebagai apa middle income economy untuk hmm. sampai 5 6% keluaran dalam negara kasar bukan senang hmm. kita saya tak boleh minta saya tak boleh tuntut daripada menteri kewangan. You must <laughs> kita bila kami kami 5% tak, tak boleh sebab saya tahu cost melepas. Hmm. Maknanya opportunity cost itu mereka juga kena biayai banyak lagi yeah. benda bukan saja kesihatan. Hmm. Walaupun kesihatan itu penting. Jadi mesyitullah peranan saya sebagai menteri uh, menteri kesihatan yang juga meraihkan pihak swasta. Hmm. Uh, jadi tak ada, tak ada tak ada isu lah kita nak memberikan uh, privatization yeah. is a completely different ball game ni cik Zakawi. Yeah. Uh, nanti saya akan terangkan rakan uh. MOH uh, rakan apa pro inisiatif projek rakan MOH yang akan yeah. Yeah. Uh, saya, saya akan terangkan. Uh. Yang itu mungkin juga ada persepsi tentang penswastaan uh. tapi saya nak ambil peluang ini menjelaskannya. Ah, uh, satu lagi uh, persoalan juga yang saya ingin uh, dapatkan pandangan <coughs> Datuk Seri secara ikhlaslah ya. Yeah. Ini kali kedua sebenarnya Datuk Seri diangkat sebagai menteri uh, kesihatan dan sudah pastilah daripada pengalaman masa lalu dan pengalaman ketika ini terutamanya dalam uh, situasi uh, global economy yang begitu berbeza sekarang yeah, ini pasti. begitu mencabar. Apakah terfikir di minda uh, Datuk Seri daripada rakan-rakan di Kementerian Kesihatan mungkin masanya sudah sampai di mana charging ataupun apa ni uh, Rate yang dikenakan uh, di hospital itu, uh, di hospital-hospital kerajaan, klinik-klinik kerajaan itu mungkin dinaikkan sedikit mengikut kemampuan golongan-golongan uh, tertentu di negara kita. Yang ini memerlukan saya membuat penjelasan yang lebih teliti. Ha. Uh, saya mungkin memerlukan sedikit waktu. Okay. Baik, saya cuba. Sistem kesihatan awam dibiayai oleh Hasil cukai ha. dipanggil tax base ataupun hasil daripada cukai bermaksud hmm. yang kerajaan berikan peruntukan setiap tahun itulah hasil cukai dan dia membiayai facility si, uh, awam bermakna apa sebenarnya rakyat telah membayar lebih awal Aha. kerana kita dicukai semua nah, ada ya. cukai pendapatan secara langsung cukai-cukai hmm. SS, SST jangan tidak cara langsung hmm. excise duty import duty segala bala hmm. <laughs> bukan segala bala segala apa <laughs> cara kerajaan <laughs> mendapat cukai yeah. itu tidak kita bercakap tentang GST atau hmm. VAT itu hmm. sistem broad based uh, hmm. tax yang akan bakal kita saksikan kata mengikut kata yang bawa-bawa Perdana Menteri pada waktu yang sesuai. maknanya hmm. hmm. rakyat sudah dicukai begitu juga England Hmm. NHS National Health Service tu juga sistem cukai yang berbeza dengan negara seperti Singapura, Korea, Jepun. Mereka itu adalah insurance based. Hmm. National Health Insurance ataupun social health insurance. Jadi dua sistem yang berbeza. Hmm. Di pihak swasta kita menggunakan sistem sistem insurans. Hmm. Di pihak awam kita menggunakan sistem cukai. Ah. Bermakna apa? kita sebenarnya dari sistem cukai health financing system yang bersifat cukai at the point of care pada waktu di mana kita mendapat rawatan contohnya di outpatient clinic klinik kita di hospital maupun di klinik hmm. dia adalah pada tarifnya hampir at very low cost or even free sebab itu kita kena boleh bayar RM1 dan RM1 yeah. untuk jumpa doktor RM5 hmm. untuk jumpa Pakar, Betul. pada point of entry hmm. Tapi lepas tu kena juga kan Kalau kita yeah. ada prosedur-prosedur, kena bayar juga Tapi, yeah. yeah. kan? hmm. it's very low cost yeah. Low cost Atau hampir free at the point of care hmm. Itu sistem cukai uh. Adapun Sistem insurans Di pihak swasta, hmm. mereka menggunakan Insurans mereka Sebab ada employee employees hmm. Majikan dan pekerja punya insurans hmm. Ataupun mereka beli insurans, dia panggil Private health insurance insuran apanya swasta yang mereka beli kita beli bayar kita berapa yeah. banyak-banyak kita nak kita nak itu kita, kita tentukan berapa coverage kita setahun mm. kan dan kita bayar premium 20000 10, mm. 10000 whatever kan itu sistem insurans jadi dua sistem yang berbeza ni kalau kita sekadar nak bertingkatkan 1 ringgit dan 5 ringgit mm. itu tak bermakna pun mm. how much can you get you nak tingkatkan 5 RM5, ringgit 50 ringgit 10 bukan itu yang dimaksudkan dengan uh, kemampanan keuangan pembiayaan kesihatan awam. Hmm. Tetapi yang lebih mustahak adalah hasil cukai itu kena diusahakan oleh kerajaan untuk ditingkatkan, maka peruntukan akan dapat diberikan ah, lebih. lebih. Itu caranya. Hmm. We got to, cuma ada hmm. guna GST. Hmm. SST di, dipertingkatkan ya. uh, peratusnya. Hmm excise duty import semua itu hal-hal tentang terkait dengan yeah. dipanggil fiscal policy policy-policy fiskal yang berkait dengan taxation yeah. tetapi kalau adalah yang macam buat kenaikanlah 1 ringgit takkan 1 ringgit naik 5 ringgit orang boleh bayarlah 5 ringgit dia tak selesaikan masalah hmm. sebab kalau kita because apakah dengan 5 ringgit ataupun 1 ringgit jadi 5 lima, 5 lima, lima jadi 50 lima hmm. boleh selesai tak juga sebab tengoklah hmm. satu prosedur saja you know stenting eh boleh kena 3000 stenting mm, saja uh, itu tak masuk cabbage apa open heart surgery dan sebagainya mm. masuk nephrology masuk apa pun lah bidangnya uh, ortopedik ke kan, uh, prosedur-prosedur yang kita buat jadi maksudnya kita kena tahu yang kalau kita sistem cukai yang pentingnya adalah yang pentingnya adalah kita perlu kerajaan perlu mengusahakan peningkatan hasil cukai ah supaya akhirnya dana kampung Ya, funding akan diberikan kepada kementerian hmm. untuk tambah, bukan tambah sikit-sikit ni hmm. eh dari Ya. Yeah. Tahun ini kita dapat 4 bilion tambahan. RM1 hmm. RM2 gitu suruh so, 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 naik tu sampai ke to the mid tak. Hmm. Nak buat satu klinik pun 35 million. Hmm. Now this is capital outlay. Ini perbelanjaan uh, pembangunan yang bersifat capital Hmm. Dan ia memerlukan daripada wang yang disatukan, wang ya. hasil cukai. Betul. Jadi, begitu cara kita menangani dan pada pihak swasta pula, saya sebagai menteri, sangat mengharapkan, hmm. sangat mengharapkan bahawa M40, T20, ya. tolonglah, belilah insurans. Hmm. Sebab apa, bila kita, bu ok, ini important, very important point. Hmm. Bila kita mula beli insurans, kita akan kurang berbelanja daripada, out of pocket expenditure dia kata. Hmm. Ada orang T20 dia tak mau beli insurans pun. Dia kata kalau aku kena bayar je. Ya, ya, ya. Hmm, Tapi bila kena sekali katalah uh, cancer hmm. or even for that matter uh, uh, apa ni kena stroke eh. you get you get to uh, apa ni melalui ada vascular accident dan stroke dan sebagainya lantah or even cancer for that matter mm. you need you need very apa ni uh, you need, you need ya, dipanggil sebagai terapi-terapi yeah. yang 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 bukan saja radio uh, bukan saja apa ni kemoterapi dan yeah. you know radioterapi saja tapi uh, very very the, the, more the more modern one yeah. the more the more apa yang ada more expensive one hmm. sekarang ni macam-macam mm. -macam, hmm. the targeted therapy mm. dan sebagainya cost you hundreds of thousands you yeah, can make someone pada T20 kerana satu-satu penyakit, hmm. dia boleh jatuh kepada M40, mungkin saja boleh jatuh kepada hmm. B40, sebab itu kita galakkan rakyat hmm. go for the insurance, dan kita minta pihak insurance company hmm. ya supaya jangan terlalu bebankan uh, rakyat, kalau dia terbebankan rakyat, mereka kata nak ambil insurance, dan kalau hmm. berlaku begitu hmm. semua berpusu-pusu Beratur di ya. pihak Fasiliti awam, awam Nah, Di satu, kedua juga, inilah juga Sebabnya kalau mereka tak nak ambil insurance hmm. Dibayar out of pocket, out of pocket kita Buat 28%, 28% total Tinggi, oh. maknanya Ini akan juga, kita kena tahu pihak, Ini saya maksudkan Hospital-hospital uh, swasta Tolonglah, hmm. pra please practice uh, Bayaran Not pay for service hmm. But pay for kau maksudnya jangan ambil sikap dia diencuran hmm. apa yang dia nak buat hmm. dia boleh terdedah pelbagai prosedur yang dia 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 mahukan setakat ini respon dan juga reaksi daripada hospital-hospital swasta sendiri daripada cadangan bila cadangan khusus. saya men, me, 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 saya mengangkat agenda yeah. uh, saya mengangkat agenda value based healthcare ataupun hmm. uh, apa uh, penghantaran ataupun perkhidmatan kesihatan berdasarkan nilai nilai sini maksud saya adalah nilai hasil uh, outcome hmm. nilai apa, uh, rawatan, bukan dibayar mengikut pay for service kalau pay for service ambil sajalah apa pun hmm. di, di, di uh, segala apa pun prosedur yang yang di apa namanya di, dikenakan atau dijalankan akan di, akan dibayar yeah. so di, uh, akan dikenakan charge, charge. Hmm. jadi kita sekarang ni pelbagai cara yang kita ambil hmm. saya tidak boleh go into very detail sebab ada go through DRG ke DRG ni diagnostic related groupings, clinical related groupings, ada cara-caranya hmm. nah, saya sedang, menga bukan mengasak yeah. saya sedang menganjurkan hmm. satu uh, pembayaran sistem pembayaran hmm. yang berdasarkan uh, nilai rawatan bukan berdasarkan jumlah procedure hmm. testing ujian yang dilakukan ah. sebab kalau seorang tu uh, diminta oleh pakarnya dia boleh dia boleh suruh apa pun saya hmm. tidak saya tidak in a presumption sini tapi because you have got insurance your limit is such you can many procedures can be asked untuk dilakukan hmm. but the important thing is apakah hasil apakah health outcome hmm. apakah rawatan apakah ya yeah, uh, uh, dia dia di, dipanggil sebagai patient experience ya yeah, ke kepada ke, ni uh, patient experience tu maknanya uh, patient punya journey uh, apakah mereka rasa mereka tidak mereka rasa rawatan ini sangat baik hmm. uh, dan akhirnya mereka rasa uh, mereka sembuh itu yang kita mau uh, hmm. health private health facilities hmm. supaya jangan charge for service but charge for outcome hmm. kalau charge for service the volume of the volume of testing procedure yeah. itu <laughs> yang keluar-keluar hmm. this kalau beratus ribu memang boleh bergolok gadai bergolok bergadai oh, betul, -betul, -betul. so this is why saya ingat saya juga sebagai menteri hmm. bukan saja jaga uh, facilities awam ini hmm. saya juga mahukan uh, pada waktu yang sama hmm. facility-facility swasta Mem, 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 membuat dan apa mengambil mengambil pengurusan ataupun mengambil management ini hmm. based on value based okay. based on value dan outcome hmm. dan antara yang saya sangat ter, teruji adalah antara yang pertama-tama terus apa menerima cadangan saya ini adalah AIHC ah. that is the the biggest you know uh, uh, healthcare operators and facilities and providers hmm. yang kata we will go with the minister kita akan sokong pandangan oh. menteri sebab ini adalah cara untuk kita reduce medical inflation hmm, great Tu tak, tak masuk lagi rakan ni tapi saya akan buat <laughs> ya kita akan bercakap lagi. <laughs> uh, ok okey uh, satu lagi uh, isu juga yang uh, saya kira penting sebenarnya untuk diwawarkan kepada penonton-penonton kita lah. Saya saya faham baru-baru ini tadi uh, telah pun menganjurkan Kementerian Kesihatan menganjurkan apa yang disebut sebagai MH uh, Mega Trends 2020. MH Mega Trend uh, ya. Ah uh, jadi uh, apa yang apa yang dicapai apa yang uh, ingin disampaikan melalui uh, function ini okay. ataupun uh, majlis soalan zegawi uh, ini saya men memang menanti saya <laughs> ada ada soalan ni. Baik. Apa yang kita lanjutkan baru-baru ini hmm. adalah the Malaysia International Healthcare Megatrends. Ah, MIH. Ya. MIH, MIH Megatrend hmm. 2024 hmm. yang diresmikan oleh eh uh, eh uh, uh, apabila YDPA hmm. yang di Putrajaya sendiri ya. dan uh, uh, agenda hadir untuk menjemadu uh, di merasmikan ini. Hmm. Dan pada perasmian dan juga pada ucapan-ucapan yang baginda dengar yeah. Spontan Lepas tu kita pergi bawa ke reruai, reruai the booth yeah. We have hundred over booth Daripada negara-negara over the all over the all over the world. All over the world. No. Kita ada speakers. Hmm. We got 50 speakers. 30 were from overseas. Hmm. Daripada Australia, daripada New Zealand, daripada UK, US, daripada South Korea, daripada Japan, daripada Indonesia, daripada Thailand. Almost like daripada Qatar. From all over the world, talking about what apakah unjuran Uh, kesihatan uh, apa dipanggil dia trend trend mega hmm. yang bakal uh, yang bakal kita saksikan do, dalam tahun-tahun ke depan ini okay. yang saya sebutkan sudah juga sudah pun berada di, di pentas uh, antarabangsa ya. ini cumanya hmm. sama ada kita mampu tidak bersama dalam mega trend itu dan mega trend itu adalah antara lain eh, penekanan kepada teknologi hmm. ya penekanan kepada yang dipanggilkan uh, apa apa yang disebutkan sebagai digital health delivery oh, itu yeah. sistem yang saya saya juga yeah. menulis saya ada menulis bah, bah, ini yeah. dalam the age untuk hmm. apa merangkumkan ucapan saya hmm. uh, sebagai ini dan antara lainnya juga ya kepa, ke, kepentingan untuk kita pergi kepada healthcare betul-betul rather than sek itu pun saya nak cerahkan yeah. tapi tak apalah maknanya ini mega trend sekarang ni adalah pergi ke, uh, pendekatannya trendnya adalah kepada preventive. Ha. Ah, pencegahan betul -betul. dan juga bukan rawatan secara reaktif dan kuratif. Hmm. Jadi maknanya penekanan sekarang ini adalah kepada preventive pencegahan dan pencegahan itu balik kepada primary care. Hmm. Seperti saya sebutkan tadi tentang klinik-klinik sangat penting. Yeah. Kalau hospital saja, selalunya orang pergi hospital ini, bila dah sakit. Hmm. Sebelum dia ni cuma ada uh, kita mahukan peranan di peranan primary care bukan saja kita punya klinik-klinik kesihatan tapi juga GP GP swasta juga saya rangkumkan di Sebab batu saya suka pada public private kita mau saringan kita mau prevention kita mau uh, yang saya sebutkan empat faktor tadi Di mana dia darah tinggi dia hmm. kolesterol dia nak kita awal-awal lagi pantau hmm. dan kita mahukan macam mana Rasulullah sebutkan ikhtanim e khamsa qabl hamzil jaga lima sebelum lima, Sehat kamu sebelum sakit kamu bila dah sakit memanglah it is always hospital. Yeah. Tetapi bila kita jaga aspek saringan dan kekalkan rakyat kita on very important thing is the way of life, that, apa, kita punya active living, sehat, penjagaan pemakanan yang baik, ya, kesihatan dari sudut uh, riadahnya, dari sudut active livingnya semua ini adalah penting untuk menjaga untuk mendapatkan sebuah kerajaan hmm. maaf, untuk menjabat sebuah rasmi syarakat hmm. di bawah madani kerajaan ini hmm. sihat dan sejahtera, hmm. so ini is the biggest challenge yang saya sebutkan tentang health outcome, hmm. inilah kese kesejahteraan yang kita pastikan daripada seluruh sistem kita ni hmm. kalau kita buat hospital, my hospital banyaklah hospital, hmm. secondary, tertiary center of accident, tapi rakyat kita sakit sebab kita tak jaga hal ah. pemakanan, jaga hmm. hal kesihatan, jaga hal riadhah, hmm. sukan, active living. Uh, act, jadi kesemua ini adalah pendekatan yang saya mahu tekankan. These are the mega trend right now. People are going preventive, bukan curative. Hmm. Bukan sick care, they go health care. Health care maknanya health care bermula dengan Begitu juga saya lihat Singapura contoh saya contoh. Dia dia penekanannya adalah kepada poliklinik mereka. Hmm. Poliklinik yang jaga rakyat mereka. Saring mereka, kekal mereka dalam rawatan. Kalau diabetes pun okey but you go on your on your drug on on on, on, on rawatan itu, apa uh, medication itu, uh, ubat-ubatan itu. Jadi you you tak sampai kepada peringkat kalau kencing manis akhirnya Potong oh. kaki, hmm. mata buta, retinopati, hmm. dan juga gagal buah pinggang, dialisis. Itu contoh. Hmm. Tak termasuk lagi yang terkait dengan kolesterol pula, hmm. serangan jantung. Diabetes dengan kolesterol juga, boleh pergi kepada stroke, yeah. serangan ahmar. Semua inilah yang menjadikan, saya sebutkan awal-awal tadi, hmm. faktor mati peramatang itu menjadi lebih muda. Hmm. Kalau dulu, 60s and above... 60 dek, yang yang yeah. warga emas ya now dia punya at 20s yeah, 30s betul. 40s so many kawan, -kawan yang pada hmm. yang uh, bukan uh, anak buah kita yeah. yang stroke at 26 saya ada seorang kawan yang baru kehilangan anaknya 27 right hmm. ini uh, punya cause uh, of death ya yeah, adalah serangan jantung serangan amar Hmm. So di situ saya rasa sangat penting. Mega trend itu hmm. balik kepada mega trend akan ya merupakan satu satu conference yang membawa the best brain, the best the best uh, the best clinicians, pakar-pakar yang hebat-hebat ni bercakap tentang yalah uh, now of course sangat-sangat uh, trendy hmm. hal tentang precision medicine precision public health hmm. ai digital health you yeah. know hmm. yeah, yeah. semuanya adalah canggih-canggih tapi kita sebagai sebuah negara apa kita kita ada asas-asas kekuatan contohnya yang saya nak bawa hmm. adalah a national emr contohnya satu satu yang the backbone of digital health is adalah untuk mewujudkan membangunkan yeah. electronic medical record ini Uh, yang akan mengizinkan kita secara uh, elektronik dan ya yeah, akan dapat menjadikan semua fasiliti-fasiliti kita itu hmm. adalah satu satu apanya in, diintegrasi dalam satu pendekatan yang akan mana pun kita pergi hmm. kerana kita ada kita ada uh, summary uh, elektronik uh, tentang kesihatan kita di mana pun kita pergi kita boleh terus dapat rawatan kerana doktor yang ada EMR itu hmm dia akan punya electronic medical record itu dia akan mengizinkan uh, kita dia tahu kita hmm. tak payah tanya dia tanya payah, so everything is on the on the record master no. patient index kita tu jadi di situlah decision making clinical decision fast tepat dan juga kita akan dapat mengurangkan wait time waiting time hmm. sebab semuanya digital hmm. dan kita juga boleh practice uh, telemedicine virtual clinic dan sebagainya how these are all the mega trends ya yeah. uh, <laughs> Kita apa ni? Apa yang vision yang apa ni? Datuk Surya sebut berkata dengan mega trend. Saya pun tertarik hati ya, sebenarnya. Tapi how confident apa ni? Datuk Sri sendiri Bahawa We have all the facilities. We have all the experts. We are already having. Ah untuk untuk melaksanakannya. We are already having. Memang kita dah. Saya sebut. Saya punya title Tulisan saya dalam the age. The next frontier in healthcare is here. Ah masa depan dalam kesihatan hmm. uh, dalam perkhidmatan kesihatan sudah berada di sini. Hmm. Persoalannya, Awi, apakah kita mampu mampu melaksanakan hmm membuat pelaburan yang agak mencukupi menasabah untuk kita sama-sama dengan jiran-jiran ASEAN dan apa nya hmm. yang Or, orang lain ada EMR it's not rocket science anymore yeah. 4-5 tahun dulu Indonesia dah, dah, dah announce that they're going to have EMR Vietnam 4-5 saya, saya pertama kali dalam sebagai menteri mm -hmm. kita sudah berkongsi waktu dengan mereka I mean, pl platform dengan menterinya yeah. they have got EMR we have not saya nak pastikan in my <laughs> penggal kali ini mm -hmm. saya akan pacu uh, pembinaan uh, EMR mm -hmm. sebab ia, ia merupakan tool mm -hmm bukan segala-galanya ya uh, betak terkait dengan uh, punya rekod elektronik ini hmm. ataupun ya tetapi yang mustahaknya adalah apabila fasiliti itu hmm. digital uh, amalan digital uh, healthcare itu ada ia mem sangat membantukan doktor hmm. dari sudut mengurangkan kesesakan hmm. keputusan yang yang tepat cepat ya pantas agile robust kesemua inilah yang kita sebagai sebuah negara yang madani ya yeah perlu ada Betul. dan kita kita bekalkan kepada rakyat kita. Baiklah, uh, ini sesuatu yang penting dan uh, menarik juga lah Tok Masa uh, suntuk sebenarnya ada lebih kurang tiga empat minit saja lagi. Kita di penghujung apa ni uh, ruang uh, bicara merelaksasi pelancongan dua puluh dua puluh lima. Tetapi uh, saya pastilah daripada apa yang Datuk Sri uh, sebut daripada vision yang Datuk Sri uh, lontarkan itu merupakan sesuatu yang cukup apa ni menarik dan juga mencabar sebenarnya kepada Kementerian uh, Kesihatan uh, Malaysia. Tetapi di penghujung ini apa yang lagi yang mungkin ingin Datuk Seri sampaikan kepada penonton beruntun kita yang mungkin kita kini menyaksikan uh, ruang bicara ini. Uh, silakan Datuk Seri. Baik, terima kasih Encik Azawi. Um saya punya banyak lagi isu oh, tetapi <laughs> uh, yang boleh saya sebutkan ya bermula daripada saya sebutkan tadi apabila kita dikekang dengan dikekang daripada mendapat jumlah yang besar hmm. maka saya beritahu kepada PMX Menteri Kewangan ya kalau dia tak boleh bagi saya sumber itu if you can't give me the resource dengan izin allow me to be resourceful maknanya oh. saya akan menjadi lebih inovatif dan kreatif hmm. untuk memastikan bahawa di sana ada juga penjanaan uh, revenue hmm. revenue maknanya pendapatan pendapatan ya yeah. MOH 45.27 itulah dia segala-galanya yeah. tetapi saya memandang kepada satu upayaan inovasi yang mengizinkan ya yeah, kerana antara lainnya Saya mau kekalkan Specialist saya Specialist saya Tinggalkan kita Sebab Gaji di luar hmm. sana Empat lima kali ganda ya. Bukan saja specialist kan ya. ni Nurses pun Nurses. Tinggalkan hmm. kita juga hmm. Nah Itu pertama Kedua juga Saya tahu Dari segi fasiliti Yang terkekang Kerana beban hmm. uh, kita berbanja Kita juga mewah Kita pun ada Penuntukan yang baik hmm. Tapi saya mau Tambah Saya mau ditambah lagi dengan kita menjana pendapatan. Nah, Saya ringkaskan hmm. apa yang ke saya kemukakan dalam inisiatif yang dipanggil Rakan KKM Rakan KKM adalah satu usaha, satu inis inisiatif di mana gandingan MOH bersama sebuah Government Link Investment Company Aha. katalah saya sebut EPF atau KWSP okay. yang bersedia memberikan kami Pelaburan hmm. atau melabur dengan kami pada waktu yang sama kita mahu bina hmm. satu keupayaan fasiliti MOH di mana kami akan pastikan beberapa hospital yang ada excess capacity, ada lebihan capacity. Contohnya saya sebutkan hospital saya berjaya okay. baru kami ziarah pagi tadi hmm. bersama dengan Menteri Kesihatan, Menteri Kewangan kedua, yeah. Menteri Kewangan kedua bersama saya melihat satu fasiliti di Jaya, Hospital Sabojaya hmm. yang kami sangat yakin boleh kita jadikan dipanggil sebagai uh, satu fasiliti hmm. yang sifatnya itu adalah daripada kita bangunkan fasiliti ini berdasarkan pelaburan daripada sebuah Uh, government lead investment company ataupun GLIC ataupun lebih tepat lagi kabinet lah hmm. yang percaya pada kami supaya kami dapat membangunkan satu fasiliti yang akan ya meng, uh, yang akan mengizinkan golongan yang mampu bayar come and uh, mereka dapat rawatan daripada fasiliti ini hmm. di mana golongan M40 dan juga yang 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 atas boleh membayar sekaligus mengizinkan fasiliti-fasiliti awam yang tadi, kita katakanlah 100 orang datang, hmm. seribu satu, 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 okay. satu hari, kerana kita sudah ada satu fasiliti yang mengizinkan mereka pergi kepada fasiliti yang kita kata premium ekonomi ini dengan pakarnya, dengan nursesnya, dengan apa semua itu, hmm. daripada MOH, MOH, maka pada waktu yang sama, katalah 30% daripada seribu tadi, katalah 300, hmm. ya, uh, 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 pergi kepada Okay, Pergi kepada pergi kepada fasiliti kami. So we have 30%. Kita telah mengurangkan 30% daripada daily. Hmm. Daily ya yeah, 1000 300 going to us now. So okay. we have created more space. Ah. Jadi maknanya kita akan dapat membangunkan satu fasiliti MOH yang sifatnya itu adalah dia betul berbayar hmm. tetapi dia akan dapat mengurangkan kesesakan keduanya menambahkan space lagi pada B40 okay. dan akhirnya akan mengizinkan kami juga mendapat revenue di mana kami akan boleh bayar pakar-pakar kami okay. untuk mereka tidak tinggalkan kami. Oh, okay. So satu-satu rakan Narik. inisiatif yang sangat menarik ah, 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 dan mungkin pada waktu yang lain ah, kita boleh berbincang. Kita boleh bincangkan lagi tentang isu ini Jadi Baik. terima kasih banyak-banyak kepada Yang Berhormat Dato Sri Dr Zulkifli Ahmad Menteri Kesihatan kerana sudi bersama dengan kami di program Ruang bicara dan sesungguhnya lah, banyak persoalan yang ingin saya kongsikan Betul. tapi kita akan bersama <laughs> lagi. Itu boleh insya lah. Terima kepada juga kami di Bernama TV dan terima kasih tentunya kepada anda yang menumpukan perhatian bersama kami di ruang bicara dan jangan lupa seperti yang selalu kami janjikan ruang bicara pastinya akan terus berbicara bersama anda dari masa ke semasa. Insyaallah kita jumpa lagi.